Salam guys, memperkenalkan Oppo F11 Pro versi Avengers. Terima kasih kepada pihak Oppo for this. Okey, kelihatan ada logo Avengers di hadapan ni. Ada logo Oppo di atas sebelah kiri dan logo Avengers Endgame di sebelah tepi kotak. Dan mari kita lihat info di belakang kotak Oppo F11 Pro Avengers Edition ini pula. Ada 48MP, ada 3.0 VOOC, skrin sebesar 6.5 inci dan Hyperboost iaitu sistem boost teknologi. Untuk versi terhad ini dia ada 6GB RAM dan storan dalaman sebanyak 128GB. Ladies and gentlemen, there you go. Okey, batch ni kita letak tepi dulu. Kita pergi pada bahagian pun terus. Versi ini berwarna biru dengan rekaan premium glossy dan corak hexagonal di belakang badan ini. Satu kombinasi warna yang menarik untuk logo Avengers yang berwarna merah ini dengan warna biru pada badannya. Okey, kita pergi pada bahagian dalam kotak pula. Ada pengecas VOOC 3.0 yang pantas. Ada kabel USB, ada earphone, dan casing Avengers versi terhad. Bahagian di sebelah dalam casing ini diperbuat daripada baldu, manakala bahagian luar diperbuat daripada hard case silikon. Nice one. Dan kita pergi pada bahagian badge. Ada satu badge Avengers pada bahagian tengah yang dikelilingi oleh 6 simbol yang mewakili superhero kegemaran korang. Kita tengok belah belakang dia pula. Ada gambar karakter pada bahagian bawah. So badge Avengers ni korang boleh cabut dan simpan balik. Wow, it's awesome. Okey dan sekarang ni kita tengok perbezaan Oppo F11 Pro versi Avengers dengan yang biasa. Bezanya adalah pada warna badan, wallpaper dan storan dalaman yang 2 kali lebih besar dari versi biasa. Untuk kedudukan lens kamera, power button, volume button dan lain-lain, semuanya sama. So untuk pengetahuan korang, versi Avengers ini sangat terhad. Ada 2000 unit sahaja. So korang boleh pre-order sekarang dekat Oppo online stores, laman web Telkom, Shopee dan Lazada sehingga 3 Mei 2019 ini. Manakala untuk korang yang nak beli direct dekat store, tarikh ia dijual bermula 4 Mei 2019 dekat semua store Oppo dan store Telkom. So setakat ini sahaja segmen rabat kotak untuk Oppo F11 Pro Avengers Edition. Assalamualaikum dan bye-bye.